yang dinanti telah pun tiba. Bantuan Keluarga Malaysia BKM akan dibayar secara berperingkat dengan bayaran fasa 1 dikreditkan mulai 28 Mac. Ia melibatkan peruntukan berjumlah hampir RM2 bilion. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam kenyataan berkata, 8.6 juta penerima akan mendapat bayaran RM100 hingga RM300 berdasarkan kelayakan. Jumlah berkenaan merangkumi 4 juta isi rumah, 1.2 juta warga emas yang bujang atau tiada pasangan dan 3.4 juta individu bujang. Tarikh pembayaran akan bermula 28 Mac sehingga 8 April dan akan terus dikreditkan ke akaun bank. Manakala penerima yang tidak mempunyai akaun bank, bayaran akan dibuat bermula 30 Mac melalui cawangan Bank Simpanan Nasional. Bagi memastikan program BKM disasar kepada mereka yang benar-benar layak, permohonan rayuan akan dibuka selama sebulan mulai 2 Mei. Status kelulusan BKM boleh disemak mulai 28 Mac 2022 melalui Pautan Tertera. BKM merupakan inisiatif bantuan tunai langsung yang diumumkan dalam Belanjawan 2022 bagi memanfaatkan golongan B40.